Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Hamdan bin Bahrim. Dan saya Ahmad Syahmi Azim bin Abdul Rahman. Dan saya Danish Akasha bin Muhammad Kamaluddin Kamil. Pertama sekali kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Muhammad Zani bin Hassan kerana telah banyak memberi tunjuk ajar kepada kami dalam menyiapkan tugasan ini. Jadi pada hari ini kami akan menjalankan tugasan 1 EDUP 3093 kursus falsafah dan perkembangan pendidikan di Malaysia. Maka jika ada kekurangan dan kesilapan dalam pembentangan kami pada hari ini, kami mohon maaf atas segala kesulitan. Jadi, jom saksikan. Jom saksikan. Berdasarkan kenyataan di atas, anda dikehendaki untuk menghasilkan satu persembahan digital bagi memperincikan keperluan kompetensi digital pendidik untuk merealisasikan anjakan ketujuh dalam transformasi sistem pendidikan negara yang kini berada dalam gelombang yang ketiga sebagaimana yang dinyatakan dalam PPPM 2013 sehingga 2025 bagi meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah. Sebagai pengenalannya, bagi mencapai matlamat Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025, Kementerian Pendidikan Malaysia telah merangka 11 anjakan untuk dilaksanakan. PPPM 2013 hingga 2025 terdapat 3 gelombang yang menjadi penanda aras kejayaan bagi sistem pendidikan di Malaysia. Pelaksanaan gelombang ketiga memberi fokus kepada anjakan kecemerlangan dengan keberkesanan operasi. Pada permulaan pelaksanaan operasi gelombang 3 ini, semua sekolah, guru, pengetua dan guru besar perlu menunjukkan prestasi yang melebihi standard minimum. Prestasi sekolah dianjakkan kepada model pengurusan berasaskan sekolah dan membangunkan model kejayaan sekolah berdasarkan inovasi dalam pengajaran. Pada fasa ini, sekolah perlu membangunkan sistem pengekalan kemajuan kendiri yang mampu untuk mencetuskan inovasi dan peningkatan pencapaian sekolah yang lebih baik. Berdasarkan saudara Danis menyatakan tadi bahawa anjakan ketujuh PPPM iaitu memanfaatkan TMK bagi meningkatkan kualiti pembelajaran. Sudah tentu, untuk merealisasikan anjakan ketujuh ini, mesti ada kompetisi atau cara sebagai inisiatif sebagai seorang guru untuk mencapai anjakan ketujuh PPPM. Jadi apa itu kompetensi digital bagi pendidik? Menurut Kamus Dewan Bahasa edisi keempat, kompetensi bermaksud kecekapan. Jadinya kompetensi digital bagi pendidik ini ialah kecekapan seseorang pendidik itu menggunakan teknologi zaman digital ini. Jadi kompetensi digital bagi pendidik ini merupakan suatu keterampilan dan pengetahuan yang sangat penting dalam era pendidikan zaman kini. Terdapat banyak keperluan kompetensi digital yang perlu dimiliki oleh seseorang pendidik itu. Antaranya ialah menguasai kemahiran teknologi. Seseorang pendidik atau guru perlulah memahami atau mahir dalam menggunakan teknologi yang relevan dalam konteks pendidikan. Contohnya seperti menggunakan komputer, tablet, projektor, aplikasi pembelajaran seperti Google Classroom, Quizzes dan sebagainya. Yang kedua ialah seseorang pendidik juga perlulah mempunyai pemahaman terhadap internet dan keselamatan mereka. Seseorang pendidik itu harus tahu bagaimana untuk menggunakan internet secara efektif untuk mencari sumber-sumber yang mengenai pendidikan, tetapi mereka juga harus sedar akan risiko keselamatan dan privasi yang terkait dengan penggunaan internet, iaitu di mana pendidik itu perlulah berhati-hati terhadap penggodam ataupun scammer yang dapat menjejaskan keselamatan mereka. Kita pergi kepada poin yang seterusnya, iaitu literasi media dan pembelajaran online. Kita pergi dahulu kepada literasi media. Pendidik perlu mengajarkan literasi kepada siswa, termasuk cara mengevaluasi informasi online, memahami sumber informasi dan mengidentifikasikan berita palsu. Apa itu mengevaluasi? Mengevaluasi ini ialah
menilai sesuatu perkara. Seterusnya ialah pembelajaran online. Kemampuan untuk merancang, mengelola dan mengajar melalui platform pembelajaran online seperti Google Classroom, Zoom dan sebagainya. Seterusnya ialah pemanfaatan alat-alat digital. Dapat menggunakan berbagai alat digital seperti persembahan multimedia, misalnya Microsoft Office atau Google Workspace dan aplikasi pembelajaran kreatif. Sebagaimana kita tahu, bahan BBN adalah sangat penting untuk dalam proses pembelajaran murid. Yang seterusnya, kemampuan multimedia. Pendidik perlu memahami cara menggunakan audio, video dan gambar dalam pembelajaran untuk membuat mata pelajaran yang menarik dan interaktif. Sebagaimana kita tahu, sekarang kita dah mengorak langkah keamanan teknologi maklumat yang sangat berkembang. Murid-murid sangat minat akan multimedia dan murid-murid juga minat akan video atau gambar. Jadi, apabila kita masukkan video atau gambar dalam sistem pembelajaran kita, sudah tentu dapat menarik minat murid-murid itu sendiri. Pendek kata atau nimala yang kami ingin sampaikan, bagi memenuhi keperluan kompetensi digital, pendidik bagi mensiasatikan ajakan ketujuh daripada 11 anjakan dalam transformasi sistem pendidikan negara. Hal ini dapat menetapkan pencapaian aspirasi, membentuk identitas nasional yang kukuh melalui penghayatan prinsip rukun negara yang diperlukan untuk kejayaan masa depan Malaysia. Sudah pasti, dengan mengikut mengerak langkah PPM 2013 hingga 2025, gelombang ketiga ini amat penting. Kesimpulannya, multimedia sangat penting dalam sistem pembelajaran murid itu sendiri. Harapnya, anjakan ketujuh ini dapat direalisasikan bagi mencapai identiti nasional aspirasi yang sangat membanggakan negara Malaysia.